DAP mengesahkan terdapat penyandang kerusi Dewan Undangan Negeri atau DUN yang bakal ditandingi parti itu tidak akan dinamakan semula sebagai calon Perdana Negeri atau PRN bulan depan. Setiausaha agungnya Anthony Luke berkata, DAP berhasrat mengetengahkan muka baru dan menyifatkannya sebagai proses pembaharuan yang merupakan sebahagian perancangan peralihan demi masa depan parti itu. Menurutnya, Pulau Pinang adalah negeri penting kerana menjadi kubu kuat Pakatan Harapan atau PH terutama DAP sejak tahun 2008, dan parti itu akan melakukan segala yang mungkin untuk mempertahankan negeri itu buat penggal keempat berturut-turut. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada majlis makan malam DAP Pulau Pinang di Georgetown Pulau Pinang malam tadi. Luke berharap semua pihak termasuk penyandang yang digugurkan dapat menerima perkara itu apabila keputusan mengenainya dimuktamadkan dalam tempoh beberapa hari akan datang. I think of course we are hopeful. Penang as our very important base and a very important state. As I mentioned, Penang since 2008 has been a foundation and bedrock for Pakatan Harapan, especially the DAP. This is our most important state because we are in the state government, we are in the driver's seat, we are the chief minister here. Definitely we have to do everything possible to defend our state and to defend Penang. And that's why all these rumors, we have put a stop to it. And we are going into the election with a very clear signal and very clear message that it will be led by one single captain. So the captain will be Chow. Chow will be leading the battle in the election, in Penang state election. And we must...